masak kita gila. Terpuklah. Lagi tanu lah. Mereka kabel rajin bed di marin ji. Jon rabuk. Lah kan kalau boleh kan sini lah. Sap penyen nyelok gila. Bakaran guys. Sengar yut. Non lah. Rosak. Kocok. Ketonon lur. Tegang guys. Rame guys. Siapa bagi anda jila? Bagi anda aja, bagi na. Ini ya bobo juga.